Hai kawan-kawan, sebelum kita mula cerita, jangan lupa tekan like, SUBSCRIBE dan loceng-locengnya. Jom kita dengar cerita hari ini. Di atas langit biru yang luas, terdapat sebuah istana lembut diperbuat daripada awan putih. Di situlah tinggal Puteri Awan, seorang puteri kecil yang terkenal dengan senyuman manisnya. Suatu hari, awan gelap mula berkumpul. Langit tidak lagi biru dan senyuman Puteri Awan perlahan-lahan menghilang. Puteri Awan berasa sedih dan keliru. Dia merindui cahaya dan keceriaan yang pernah ada. Matahari muncul dan mengingatkan Puteri Awan bahawa cahaya sebenar datang dari hati yang bersyukur. Burung-burung menyanyi tentang hujan, awan dan kebaikan yang tersembunyi di sebalik kesedihan. Puteri Awan mula mensyukuri perkara kecil dan senyuman kembali ke wajahnya. Langit kembali cerah dan dunia dipenuhi cahaya. Cahaya sebenar lahir daripada hati yang bersyukur.